Mami nak kucan ni sang asli hari ni. Sekali kan Cik Enah kucan. Dia Mami lah pula kucan ni. Cik Enah, sok mama. Ingat Mami nak anda ke? Ni ni sang asli 100% ya. Tanpa campuran gula pun. Setitik, sutik pun tak ada. Sutik pun tak ada? Dia tak jadi-jadi. Jadi lebih hidup kerak. Rasa dia lebih sedap daripada sok campur tu. Memang nyenggak rasa dia. Kena lesek pi. Kena lesek. Oh, lesek gini. Pekak molek Cik Enah. Ia kayak gila Mami yang akan jadi kegaham ni ni. Pria yang sejuk. Boleh ik molek Cik Enah ni sang asli. Cik Enah misang ni. Cucuk adalah kerek. Kerek kenapa Cik Enah panggil? Mata panggil kerek. Oh kerek. Ni orang panggil kuang apa ni? Kuang. Gini mak misang eh. Baru tahu hari ni eh. Dia buat apa terbuang belana Cik Enah eh? Terbuang dia memang berahi ke misang. Toh pekak molek Cik Enah ni sang asli lah. Wak molek. Jadi dah Cik Enah. Jadi dah. Luluh dah eh. Kenapa nak rasa misang asli? Dataran Batu Putih, Marang, Terengganu. Hari-hari fresh semua ni eh? Hari-hari. Tak ada lah kata pa'ak gitu lah menjamah. Hari ni dia lembek sikit. Jadi dia tu bekor bibi kan tu. Tapi tak apa lah kita cokel lah buat asok mula. Bukan senang lah buat nisang saya mui. Ada hari jadi, ada hari tak jadi. Nasib lah. Nisang asli ni payuh nak cuba. Memang sedap ni. Hata-hak ni hak siap dah saya mui. Lepas kita buat lah. Lepas kita lilit-lilit dengan tikus kuang. Hari jadi gini lah. Sekeping-sekeping gini eh. Allah sedapnya bau. Cik Enah nak rasa sekeping boleh eh? Ha boleh. Boleh rasa sekeping eh? Oh, kita wahi ya ke nisang eh. Bismillah. Mani-mani lemak-lemak gitu. Siap dah buat nisang lah. Kita nak benda ni pula. Kalau orang Terengganu tak kenal benda ni. Dah cetang lah. Lemah. Nisangnya eh. Nisangnya sedap asyik. Oh lemak-lemak manis gitu. Memperkenalkan. Makanan tradisional Terengganu. Siap awak. Hak ni nama dia nisangnya Cik Enah. Hak ni nisangnya. Hak ni lokli. Putih ni sia. Kalau dah tahu sia tu. Seringgit. Susu lu kerek-kerek ni. Ambil ni. Katuk-katuk lah. Ha, lenyek-lenyek. Tak boleh buat ke ni Cik Enah? Bukan daripada berah biasa. Berah puluh. Berah puluh. Misalnya. Oh. Panggil loklik ni makanan tradisional Terengganu. Sudah pula-pula gitu. Gawa ya? Gawa ya. Oh, tapi uniknya makanan Terengganu kita. Yeah. Hari-hari kita memang buat fresh. Boleh dah ni Mami buat Cik Enah. Biarlah huduh-huduh pun. Asalkan boleh juga buat. Ha. Okay, dah setara ni Cik Enah ke kena? Dulu buat pasal dua. Pasal dua je? So, benda pula mak eh. Mak ni kerak telur. Proses untuk buat tu bukan senang. Sebab tu dok ramai orang boleh buat ni. Segi rasa dia tu nak rasa orang kata rasa turung-temurung tu. Ni yang kerak telur eh. Tak tak pun. Kat lain pun ada juga jual. Tapi air tangan tak sama lah. Hak ni rasa gini, hak tu rasa gitu. Keistimewaan tersendiri Saimung. Kalau Saimung nak rasa belaka, jual sepeket dah lain ni Saimung. So boleh rasa belaka. Ya dia dok lit nisanya. Kelak nisang. Lepas tu pun dodos. Sebab kelimia je. Tak payah nak beli hak ni supek. Hak ni supek. Hak ni supek. Apa ya dah. Apa belah ya dah. Dok lit nisanya. Dodos. Kelak nisang. Atau, hak ni berah puluh. Kita goreng lu. Sebelum jadi loklik gini yang kejadian dia. Goreng-goreng-goreng. Lepas tu pun kisau dia. Kelak nisang saya mu. Dia masih budak-budak makan sama. Benda? Homemade ya? Homemade? Lemak-lemak saya mu. Sekejap lah. Buat diri ni.